Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kepada pelajar-pelajar Masjid Darul Makmur. Saya pada hari ini akan meneruskan pelajaran tauhid daripada kitab Aqidatul Najin. Yaitu sebagai sambungan daripada pelajaran-pelajaran yang lalu, saya mulakan di muka surat 129. Maka telah sempurna 20 yang mustahil atas Tuhan kita Jalla wa Azza. Maka inilah bahagi yang kedua yang wajib atas setiap mukallaf mengetahui dia atas jalan tafsir supaya kita nafikan sekaliannya itu daripada Tuhan kita kerana sekalian itu tiada layak bagi Tuhan kita. Jadi bagi kita mengenal Tuhan iaitu wajib bagi kita mengetahui sifat-sifat yang wajib, sifat-sifat yang mustahil. Dan yang harus. Jadi, sebagaimana yang telah dahulu sifat-sifat yang wajib ialah sifat-sifat 20 yang mana ia terdiri daripada nafsiyah, satu sifat, salbiah, lima sifat, ma'ani, tujuh sifat, dan ma'nawiyah, tujuh sifat. Kesemuanya 20. Maka dengan inilah makna kita wajib mengetahui dengan secara tafsil bukan secara ijmal kalau secara ijmal artinya secara ringkas kita boleh katakan begini saja wajib bagi tuhan mempunyai sifat-sifat yang layak untuknya dan mustahil Allah taala bersifat apa-apa saja yang tidak layak untuknya ini secara ijmal artinya bagi orang yang awam yang tidak mempelajari tauhid mula dia meyakidkan secara ringkas artinya segala sifat yang yang sempurna pada Allah yang layak pada Allah itu adalah wajib segala sifat yang mengurangkan sifat Allah atau yang tidak layak bagi Allah taala maka ia adalah mustahil tetapi bagi kita yang mau mengetahui dengan cara detail maka kita mengetahui harus mengetahui yang wajib ialah 20, yang mustahil ialah 20. Dan barang siapa iktikadkan salah satu daripada yang mustahil itu sabit bagi Tuhan kita, maka iaitu jadi kafir, melainkan orang yang diuzurkan akan dia oleh syarak kerana baharu yang masuk Islam. Ah, ha, Kerana baharu masuk Islam, jadi bagi siapa yang mengiktikadkan yang mustahil, mana yang benda benar sifat-sifat yang kurang, sifat-sifat yang tak sempurna bagi Allah, sifat yang tak layak pada Allah, maka orang itu dikongkong kafir. Kecuali orang yang baru belajar, mungkin dia tak tahu, maka dia maafkanlah. Maknanya diuzurkan, maknanya dimaafkan. Dan barang uh, maka tertekala selesailah fakir daripada membilangkan sifat yang wajib bagi Tuhan kita dan yang mustahil atasnya dan iaitu 20 yang wajib dan 20 yang mustahil, maka masuk pula fakir pada menyatakan bahas yang wajib etikatnya. Maka wajib atas manusia yang mukalaf bahawa etikat ia akan bahawa segala nama Allah yang maha besar itu qadim sekaliannya. Maka Allah jua yang menamakan dirinya Pada azali Bukan hantaran makhluk Maka yang dikendaki dengan nama itu di sini Nama di sini Barang yang menunjukkan atas zat semata-mata Seperti Allah Iaitu nama bagi zat yang wajib Al-wujud Atau dengan ikhtibar Dengan ikhtibar maksudnya Dengan ikhtibar sifat seperti alim dan qadir hingga lahir maknawiyah hingga akhir maknawiyah. Jadi yang wajib bagi Allah Taala itu sifat-sifat yang disebutkan tadi dan mustahil lawannya. Tetapi ada nama-nama Tuhan yang mana nama-nama Tuhan itu ada sebut dalam Quran yang mana banyak disebutkan Allah Maha Kuasa, Allah Maha Pengasih dan Penyayang. Semua nama-nama itu sebenarnya adalah nama-nama memang dicipta oleh Allah Ta'ala pada aa, aa, bukan dicipta maknanya nama-nama itu memang sudah ada pada zat Allah Ta'ala sama seperti zatnya maknanya tidak ada permulaan, tidak ada kesudahan iaitu di mana dikira sebagai kadim artinya tidak ada permulaan memang Allah Ta'ala namakan begitu Ah, namakan begitu. Ha, ya, seperti Allah Ta'ala Qadir yang berkuasa Allah Ta'ala Alim yang mengetahui ha, Semua nama itu adalah nama Tuhan Dan nama Tuhan ini adalah nama yang memang Sudah ada pada zat Allah Ta'ala Tidak ada permulaan Dan ia adalah Qadim dan demikian lagi wajib kita iktikadkan sifat yang berdiri pada zat itu kadim seperti sifat ma'ani yang tujuh yang terdahulu sebetulnya. Jadi kita wajib juga iktikad bahawa sifat-sifat Allah Ta'ala itu memang sifat yang kadim tidak terlepas daripada zat Allah Ta'ala. Memang zat Allah Ta'ala bersifat begitu, sifat kadim bukan sifat mendatang. Maka tiada segala sifatnya itu baharu kerana bahasanya jikalau ada ia baharu Niscaya lazimlah berdiri yang baharu dengan zatnya yang kadim Jadi sifatnya tadi adalah sifat yang kadim juga tidak baharu Kerana kalau baharu maknanya dia aa, baharu tapi bersifat dengan sifat yang kadim ini tak kena aa, Tak kena jadi kalau zatnya baharu kadim sifatnya pun kadim tak boleh zatnya kadim sifatnya baharu. Kerana kalau dia baharu bersifat berkadim, yang kadim nanti boleh jadi baharu. Jadi ini semua mustahil. Jadi wajib kita atikat begitu. Dan lagi pula, jikalau ada ia baharu, nescaya adalah dahulu itu sunyi ia daripada sifat dan ia itu mustahil. Dan lazim pula berkendak kepada orang yang menjadikan dia. Jadi, kalau kita katakan sifat itu baharu, maknanya dulunya tak ada, kemudian ada. Jadi, maknanya melazimi benda tadi baharu, bila dia juga baharu, maka zatnya juga baharu kerana baru sifat. Ha, kerana sebelumnya ada sifat itu kosong. Ini mustahil. Jadi, kalau dia menjadi baharu, mana perlu ada yang menjadikan dia. Kemudian dia menjadikan dia jadi tasal sul, jadi apa? Jadi... Uh, Sampai dor dan tersasulah Yang mustahil Dan Dan Tiap-tiap berkehendak Nafi daripadanya wajib Kaya Akan Akan sebagai kaya yang mutlak ha. Jadi tiap-tiap apa yang Allah Ta'ala kehendakkan itu Maknanya Ia berkehendak dengan Tidak ada uh, Tidak ada uh, Bergantung pada yang lain dia berkehendak mana? Dia mempunyai kehendaknya yang tidak di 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 apa? Di uh, tutup ataupun dihalang oleh lain-lain. Uh, tapi dia kehendaknya kehendak yang mutlak, uh, yang mutlak tu mana. kehendak betul-betul. Dia terkaya daripada uh, bersangkut dengan apa-apa. Dan dia itu tenafi segala hajat mutlakan dan dan iaitu tidak ada ia melainkan bagi Allah. Jadi uh, Allah tidak berhajat kepada satu, makna menafikan bila kehendak tu kehendak yang mutlak. Allah tidak berkehendak kepada apa ni menghendaki sesuatu yang lain uh, sama sekali. Ah uh, sama sekali. Dia terkaya daripada yang lain-lain bersalahan kaya yang yang meng, meng, yang mukayyad. Ha, yang mukayyad dan iaitu sedikit hajat dan iaitu kaya segala yang baru. Ha. Maka keluar dengan kata sifat yang berdiri pada zat itu sifat fi'il. Ha, maka tiada ber, dikatakan qadim pada Ash'ariyah dan pada dan tiada pula berdiri dia dengan zat. Aa, jadi yang dikatakan Baharu ni VL yang VL tu ialah maknanya sekarang wisalan sekarang kita berada di siang atau di pagi. Jadi dengan Allah Taala membuat malam malam tu VL al, Allah Taala yang buat perbuatannya. Jadi perbuatannya ini memanglah ber berapa ber, ber, ni ber. Aa, Uh, berapa ber uh, berubah-ubah lah perbuatan perbuatan eh, berubah-ubah tapi sifat Allah Taala yang uh, kudratnya iradatnya tak berubah ilmunya semua tak berubah uh, jadi yang berubah ini ini perbuatan perbuatan lain perbuatan memang baru kerana dia dia dibuat tapi walaupun asalnya maknanya daripada ketentuan Allah dan Ha, dengan kudrat dan irada Allah taala tidak berubah. Iradatnya Allah taala satu, kudratnya satu. Ah ha, begitu ilmunya satu. Tapi yang perbuatannya berbeza, perbuatannya memang berbeza. Ah ha, faedah. Jadi faedah kita lihat apa faedah ni. Dan telah bersalahan ulama, adakah antara segala nama Allah itu berlebih-lebih setengah atas setengahnya atau bersamaan. Jadi dalam nama-nama Allah Taala tadi ada ulama mengatakan nama Tuhan itu tetap tak ada lebih tak ada kurang. Yang ada pula mengatakan sebaliknya iaitu ada lebih dan ada kurang. Mana yang berbeza-beza antara satu nama kepada satu nama yang lain. Ini pendapat mereka. Jadi mana satu itu nanti kita akan lihat Maka kata qil tiada berlebih-lebih setengah atau setengahnya. Jadi mengikut kata sebagian mereka tak boleh lebih-lebih. Beda -lebih. nama nama itulah saja. Ah ha, tidak ada nama ini lebih daripada yang lain, nama ini kurang. Ah ha, kita tahu nama Allah Taala tu adalah 99. Ha selain sifat-sifatnya 99. Maka nama-nama itu maknanya sama saja nama Tuhan. Ah ha, seperti mana misalnya Al-Quran daripada mula sampai akhir sama saja tak ada dikatakan ini lebih ini kurang dan lebih atau kurang ha? mungkin fadilatnya kerana maknanya lah mungkin ada lain makna kita kalau maksud aa, kerana kita nak minta perlindungan Allah taala kita baca qul a'udzu ah kalau kita nak minta apa ni, doa misalnya, kita baca rabana atina fid dunya hasanah ha, kita ambil yang situ takkan kita baca yang lain itu makna itu bukan makna Quran ni ber apa ni berlebih-lebih tapi makna apa saja dalam Quran semuanya adalah satu darjat hmm. uh, kerana ia adalah semuanya kalamullah. Artinya apa ni uh, perkataan Allah. Dan nama-nama uh, Tuhan yang disebut dalam Quran itu adalah nama yang uh, mengikut qil satu pendapat makna tidak ada lebih-lebih antara satu sama lain dan tersebut di dalam ya waqid daripada Ibnu Al-Arabi bahawa segala asma Allah Taala itu bersamaan pada nafsul amar kerana kembalinya kembalinya sekalian itu kepada zat yang satu. Ha, jadi mengikut ulama Ibnu -Arabi, Ibn Arabi ini maknanya nama Tuhan tadi semuanya sama Kembali kepada perkara satu Iaitu Allah Ta'ala Dan jika jauh Dan jika jauh Jatuh padanya Berlebih kurang Maka bahawa yang demikian itu Bagi pekerjaan yang luar daripada hakikat Maksudnya kalau sekiranya ada kelebihan-kelebihan Satu daripada lain mana itu adalah Apa ni jauh daripada hakikat mana kita tak tahu itu semua Tuhan saja yang tahu hakikatnya Allah saja yang tahu apa makna yang sebenar jadi manusia hanya dapat mempelajari mengikut mengikut ukuran atau mengikut kemampuan manusia sebagai manusia yang diberikan akal maka tak lebih daripada itu untuk lebih daripada itu mengetahui itu hakikat hakikatnya hanya Allah taala saja yang tahu. Bermula kaul yang sebenarnya bahawasanya segala asma Allah itu berlebih kurang setengah atas setengahnya dan yang terlebihnya itu lafzul jalalah dan iaitu nama yang terbesar yang terlebih besar. Ha, ini pendapat yang mengatakan uh, Tadi pendapat mengatakan tidak ada lebih-lebih. Semua makna sama semua. Kalau ada lebih pun hakikat hanya Allah. Tapi ini pendapat lain ini mengatakan ada. Ada yang lebih, ada yang kurang. Kerana lafzul jalalah Allah. Ha, ya? Ha, kalau kita tulis ahli lam lam ha tu. Itu makna nama yang mengatasi segala nama. Ha, makna walaupun ada nama wala Tuhan 99. Tapi yang Allah ni lah yang lebih lebih besar atau Allah ni kalimah Allah ni yang lebih yang lebih tinggi daripada yang lain-lain. Itu mengikut satu pendapat uh, pendapat di sini ya. Ya sama yang sebenar kata-kata kata, -kata, kata pun ni pengarang kitab ni. Dan adalah Sidi Ali Wafa radhiyallahu anhu menjalankan ia menjalankan ia kepada berlebih kurang pada segala isim dan berkata ia firman Allah taala wal wal la zikrullahi wal zikrullahi akbar yaitu nama Allah ya ia, yaitu nama Allah maka bahwasanya yang terlebih tinggi martabatnya daripada sekalian namanya surah at-taubah ayat 40 jadi perkataan zikrullah akbar maknanya mengingati Allah itu yang besar Jadi sini maknanya menunjukkan kata, kata siapa tadi Kata Sidi Ali Wafa Sidi Ali Wafa menunjukkan Bahawasanya perkataan ini Atau dalil di sini menunjukkan Nama Allah Ta'ala itu adalah Nama yang terbesar Nama yang paling agung Dibandingkan dengan lain-lain lagi Ha, telah berkata ia dan berka, dan bandingan yang dia yang demikian itu perbuatan Allah Taala wala kalimatullahi yang ulia artinya artinya menyebut nama Allah itu terlebih besar daripada menyebut sekalian nama yang lain daripada Allah surah Al-Ankabut ayat 45 makna mengingati Allah Ta'ala itu yang terbesar atau yang paling tinggi. Itulah sebabnya kata ulama maknanya antara nama-nama Tuhan walaupun ia adalah Qadim artinya tidak ada permulaan memang asal daripada zat Allah Subhanahu Ta'ala tapi maknanya ada lebihnya dan ada kurangnya. Mana ada yang lebih ada yang kurang ni antara nama-nama tu kalau kita nak lihat nama-nama tadi. Aa, yang terlebih mana yang paling tinggi sekali nama Allah kerana ada dalil yang disebutkan tadi. Awal dzikrullahi akbar wal kalimatullahi hiya al-ulya. Maknanya mengingat Allah Taala itu dah yang terbesar dan kalimah Allah itu dah yang tertinggi. Jadi maknanya menunjukkan nama yang tertinggi itu adalah Allah. Tapi pada saya maknanya yang betul lah itu maknanya yang disebutkan daripada yang lain haruslah disebutkan yang banyak sebut Allah. Maknanya daripada katakan nama Assalam, Ar-Rahman. Memang betul semua nama Tuhan ha, yang mana itu tidak dinafikan. Tetapi yang lazim disebut orang yang lebih kenal ialah kalimah Allah lebih daripada yang lain-lain. Jadi dengan itu maknanya sebutan Allah ini lebih lebih dilebihkan daripada nama-nama uh, yang lain. Jadi begitulah makna secara ringkas boleh kita katakan ha, bahawasanya ha, kita wajib mengetahui yang wajib pada Allah Ta'ala iaitu sifat-sifat 20, uh, ha, wujud ha, termasuk golongan sifat nafsiah, ha, qidam, baqa, mukhalafah, hawadis, qiyamu ta'ala bin nafsih, wahdaniyah, termasuk dalam salbiah. Kemudian yang ke uh, tujuh, uh, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelah, dua, tiga belas, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar dan kalam. Uh, itu termasuk dalam apa? Dalam uh, maani. Kemudian kaunu, qadiran, muridan, animan, hayan, samian, basiran termasuk dalam uh, uh, basiran dan mutakaliman dengan bisan termasuk dalam manawiyah. Kemudian yang mustahil lawan-lawan sifat tadi. Ini telah kita terangkan. Kemudian diterangkan juga sebagai sebagai apa? Untuk pengetahuan dan untuk akidah kita yang wajib kita percayakan iaitu segala nama-nama Tuhan aa, daripada nama-nama selain sifat-sifat yang disebutkan tadi, nama-nama Tuhan yang lain semuanya itu adalah zat Allah Taala apa, apa ni yang mana nama-nama itu kadim Daripada Allah SWT Jadi ada kemudian Ada dua pendapat Ada satu pendapat mengatakan Nama-nama Allah -nama sama saja semua Tak ada beza Antara satu lain daripada semua sekali Dia sebut Allah dan lain-lain semua Nama-nama yang sama Satu pendapat lain mengatakan Tidak aa, Tidak sama Kerana nama Allah itu lebih daripada yang lain Mana Oleh kerana nama Allah tadi Dilebihkan daripada yang lain Mana ada yang lebih dan ada yang kurang ada yang lebih tinggi dan ada yang bawahnya. Itulah ya, ringkasan daripada pelajaran ini. Insya Allah kita akan sambung uh, daripada muka 131 di masa akan datang. Sekian saja salam daripada saya dan daripada sekalian uh, daripada pengurusi Masjid Al-Darul Makmur dan para pegawai-pegawai Darul Makmur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.